Kuota haji Malaysia bagi tahun ini kekal sebanyak 22,320 dan ini dijelaskan sendiri oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Jamihir Bahrom. Beliau berkata kenyataan itu dimaklumkan sendiri oleh Menteri Haji Arab Saudi Dr. Bandar Hajar selepas mesyuarat bersama Menteri-Menteri Haji semalam. Tambah Datuk Seri Jamihir, Kerajaan Arab Saudi mengekalkan jumlah pengurangan 20% kuota haji yang mana mengekalkan kuota haji negara. Beliau berkata ketika sidang media sebaik saja tiba dari Jeddah di KLIA.